Right. Right. Down. Select. D. I. N. G. .com. Navigate. Home. Back. Forward. Refresh. Add tab. Yahoo. Navigate. Down. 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 Right. Select. Back. Add tab. Facebook. Navigate. Add tab. Enter. Home. B. I. N. G. Enter. Down. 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 Left. Select. Previous. Previous. Next. Next. Remove tab. Remove tab. Select. Page down. Page down. Page up. Remove tab. Terminate.